belum buka lagi. There you go. Yes. Hello, Milky. Milky. Why? Okay, back on track. Ada bunga-bunga dah. Apa? Tepun saya sendiri je nampak. Kamera tak nampak. Gak punya dia. Wow, cantik yang burung tu. Kamu? Backyard check. Tidak ada bunga tak ni. Bunga dah. Buka dah. Dadaan pun ada bunga dah. Cari lagi. Ini tak ada. Sorry. Dalam tak ada. Dalam pun ada. Sepanjang tahun dua bunga berbuah banyak. Wah, besar. Warna papa pun ada. Sarawak boleh makan. Dan ini aku kena. Sana pun ada. Bukit Isa. Tada, bunga kecil dah. Kecilnya dah, cute. Tu belum buka. Sedang kira buah banyak tu. Ada apa-apa atas tu. Nah, hanya. Ish. Kan. Cute. Few days later. Hi, Foxy. Foxy.
Yeah, pokcak. No, Tami. Ma. Tami. Ma. Foxy Tami. Hey. Nga, bapalay kumpul. Foxy, Foxy. Ano to niya le? What are you doing? What for that one? Go water the flower. I ask you to water the flower. Yeah. Go. Flower? Yeah, flower. The big flower, huh? Big flower. Oh, big flower. Go. Whoa, very good. Yay. Oh, one more. I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my. 선생님, 따라가다니 땡기. 아, 알았어, 좋아. 이게 최소한 빼달라. 신이 사야. 왜? I take this fruit. You ready to eat? Why? 어, 금발이 Thanks for watching.